dia sebab cerita is one thing, right? Concept is one thing, tapi karakter yang kuat, karakter yang orang yang boleh kalau kata menyampah, memang orang menyampah dia. Kalau orang rasa suka-suka sangat. Dan Papa Zola ni satu watak yang sangat susah untuk difikirkan dan untuk disampaikan sebab dia bengong. Eh, dia memang tak masuk akal. Tapi dalam tak masuk akal dia ada logik. So selalunya, tapi kalau orang yang tak berpahal, bodoh lah Papa Zola ni. Kan? So orang dia, saya faham juga sebab memang ada side yang you look Papa Zola from this side, memang you totally menyampah dengan dia. Tapi you look from the other side, mungkin you dah game bapak-bapak, you like Papa Zola pun. So dia adalah satu karakter yang when you look at a different angle, you akan experience dia differently, berbeza macam tu lah. So kita sembang-sembang. Okay, kita kembali ke bahagian ketiga. Okay. Kali kita nak bercerita mengenai Mas Mana karakter favourite. Saya lah. Kita. Kami. Kami. Okay. Bagus. Okay. Alhamdulillah. Jadi. Mana datangnya konsep untuk Mas Mana tu? Tiga orang untuk satu karakter tu. Inspirasi pada apa tu? Dia... Mas Mana masa, kalau tengok Mas Mana ni pernah muncul dalam Bowboy movie yang kedua. Dia towards the end kan Bowboy dah buat kuasa fusion dia. Lepas tu dia dah cedera. Lepas tu dia, tak, Mas Mana datang. Kenapa saya tak ingat ni? Ada movie dua, dia towards the end. Ada Mas Mana, tapi dia watak yang tak banyak cakap. Lepas tu dia pernah muncul dalam komik. Sebab dalam Mostar punya, kita punya penceritaan kita, kita bukan sekat dekat series, kita dekat komik juga. Jadi Mas Mana, saya banyak rasa komik lah. Banyak kat komik pemunculan Mas Mana ni. Tapi mula-mula Mas Mana ni kita panggil macam watak sampingan lah. Macam pelan je lah. Tak ada background story apa lah kan. Ada, tapi dia tak kuat macam sekarang. Sebab Mas Mana yang dalam Bowboy Movie 2, tak tahu spoiler ke tak, dia bukan Mas Mana yang korang tengok lah. Sebab Mas Mana ni kan dia konsep dia pakai mask. Jadi mask ni lah, orang boleh bertukar-tukar, orang boleh Mas Mana dalam siapa-siapa boleh. So dia punya tagline macam kita semua Mas Mana macam tu lah. So everyone can be Mas Mana sort of. So idea dia datang macam saya fikir, okay, satu pendekar bertopeng kan, bertopeng. Jadi dia pakai, saya fikir macam idea yang dia pakai, tiga orang pakai tu dia belum dapat lagi masa kat Bowboy. Bowboy tu hanya macam design dan satu orang pakai in a way lah. Masa tu lah Bowboy tu sama ke dia punya kostum lain topeng dia lebih kurang design element dia ada lah. So Mas Mana ada kat situ. And then then saya fikir macam okay, kalau apa yang unik kan, so pendekar bertopeng ni banyak je. Pendekar bertopeng, saya tak ingat bila dapat idea tu. Saya fikir macam okay, this is a very unique idea di mana satu user satu kostum dipakai oleh different user. Logik lah sebab dia macam dia macam weapon kan, dia macam weapon kan? Macam kita contoh kereta kebal, takkanlah kereta kebal seorang pakai kan, orang lain boleh pakai ni, orang lain pakai ni. Dan kalau orang lain pakai, kereta kebal tu mesti ikut siapa yang pakai lah. So kalau dia pakai ni orang taktikal, dia pakai main taktikal lah. Kalau orang main yang jenis agresif, dia jadi agresif lah. So saya fikir macam okay, mungkin Mas Mana ni lah satu suit, tapi suit yang dia share. Itu yang saya rasa idea tentang Mr. Aman kan. Mr. Aman ni dia kaya, billionaire, genius. Tapi dia jenis macam, dia tahu responsibility yang besar ni, dia tidak boleh carry galas seorang. Tak boleh galas seorang. And dia jenis macam, kita kena share power ni, kita kena share tanggungjawab ni. Jadi dia recruit orang yang dipercaya, yang mempunyai misi yang sama dengan dia, atau pendirian yang sama. So dia jumpa dengan Dato' Andy, dia punya kawan, dan juga Tok Sah lah. Asah lah kita panggil kan. So dia kita panggil 3A lah kan. Apa tu, Asah, Andy dengan Aman. So 3 lah. So itu idea macam mana Mas Mana de-elaborate. Tapi idea asal Mas Mana tu way back, design dia. Apa yang trigger tiga karakter tu tak ingat eh. Macam mana bila tiba-tiba buat tiga boleh. Lepas tu macam mana pula boleh buat pula watak, tiga watak tu, watak setiap watak tu ada karakter masing-masing. Macam Dato' Andy tu macam angkuh, pelagak Sebab Dato' Andy ni macam, dia macam politician kan. So dia politician ni macam, politician ni dia punya karakteristik selalu orang kata dia ada different personality. Depan lain belakang lain. Tapi in a good way. Dato' Andy ni dia macam depan dia macam friendly dengan semua orang, tapi belakang macam
kau tak layak guna suit ni, kau tak layak jadi hero, you know, kau tak cukup bagus. Sebab bagi dia, dia tahu kepentingan power tu, dia tahu Amato ni macam mana, in a way lah. So itu Andy lah, macam asal dia lebih simpatetik kepada Amato sebab dia adalah guru kepada Amato. Jadi dia yang akan support Amato, dia akan selamatkan Amato, ialah asal lah. Mr. Aman ni pula dia neutral, dia dia kata dalam tiga ni dia leader lah, tapi dia bukan leader yang very macam very strong, very macam kau kena dengar cakap aku, tapi dia macam leader yang share responsibility satu. Tapi sebab dia memang naturally born leader, sebab dia paling pandai, dia is a genius and dia memang paling kaya. Lepas tu yang relationship dia dengan dengan Amato ialah melalui anak dia, Pian. Sebab Pian ni kawan baik kepada Amato. Dan Pian ni pula, saya antara watak yang saya suka jugalah. Pian ni ialah sebab dia ialah anak orang kaya, dia memang kaya gila. Kalau macam macam mak dia tinggalkan duit makanan RM10,000 atas meja. Atas meja kan. Sebab bagi dia, dia bukan belagak, tapi dia tak tahu value tu. Dia tak tahu dia kaya. Dia tak tahu pun dia kaya. Dia kata untunglah kau Amato, kau ada basikal, aku tak ada apa. Padahal dia ada helikopter. Dia ada rumah besar kan. So dia tak tahu value. Dia tak tahu value. Sebab dia very innocent. Dia, sebab you imagine kalau you lahir-lahir dalam satu family yang sangat kaya, kan? You takkan tahu that you kaya. Itulah standard itu kan. Tapi kita kita kan nampak, ui kayanya dia ni. Bagi dia macam, aku biasa je, aku nak kawan dengan kau. Dia macam tu lah. Itu watak Pian tu memang dirancang, di plan macam tu ke ataupun tak sengaja? Memang dia tak ganti value tu. Dia memang dirancang. Memang dirancang. Sebab dia memang jenis macam, macam selalunya, saya suka macam create watak yang macam, again, saya suka watak yang memorable. So bila macam watak macam, okay, orang kaya, tapi bayangkan anak orang kaya yang tak kisah dia kaya. In fact, dia tak kisah kawan sama siapa. And dia tak reti value duit. Dia tak tahu duit dia banyak ke sikit ke. Bila nak beli buah gigi, bagi RM10,000. Macam tu lah. So, dia tak tahu. Dia tak pernah terfikir. Sebab dalam hidup dia, dia tak pernah kira, tak perlu berkira. Tak perlu macam, cik ni berapa ringgit? Tak payah. Nak ambil pak bagi. Macam tu. Tapi dia bukan nak menunjuk macam, aku kaya. Tapi sebab dia tak tahu dia naif, duit. Naif dia naif. Dia naif. Tapi itu ya betul lah. Meninggalkan memori tapi yang mendalam. Saya suka voice over dia juga. Dia macam pelat-pelat sikit. Pelat-pelat. Dia innocent. Bunyi dia innocent. Dia. Itu siapa? Voice over? Itu sebenarnya anak saya. Anak saya. Ilham. Tapi masa again lah, kadang-kadang kita orang dia, kita orang cari talent feeling dulu. Sebab nak buat ni, sebab kita ni kadang-kadang kalau kita pakai proportional, nak pakai banyak kali mahal lah. Jadi kalau macam batu kita proportional, kalau pelakon-pelakon kita tak suruh-suruh sebab mereka dah lagi power pada kita kan. Jadi kalau macam kita nak buat ni, try suara ni, try ada staff jadi suara, ada family member jadi suara, jadi benda tu kita lagi senang nak mul. Cuma watak Pian ni dalam series dia, dia macam bukan kata dia side penting, tapi dalam movie dia lagi menyelah. Dia siapa dah tengok series tu, dia tak pick up sangat Pian. Tapi bila masuk movie baru pick up dia, sebab the idea of sebab dulu memang originally memang movie dulu. Yalah, sepatutnya jadi, patutnya movie dulu PKP, tapi sebab PKP jadi ada benda macam kita cakap, okey ni kena hold dulu, jangan flashkan sangat dia punya karakter lagi sampai movie ni keluar. Sebab terasa macam deep watak deep, watak Pian, watak marah, introduction semua dalam movie. Macam suara Pian tu memang suara anak Encik Nizam. Begitu dia bercakap ke atau dia in character suara tu? Saya tak sure. Saya rasa dia cakap-cakap macam tu. Sebab dia memang ada pelat-pelat sikit. Dia memang pelat-pelat sikit. Lepas tu dia memang jenis innocent. Dia anak kena lah Pian. Kena dengan Pian. Dia ni macam dia cara dia, sebab bila saya tulis watak tu mungkin subconsciously saya fikir macam watak Pian ni, macam saya nampak kadang-kadang again macam saya tak tengok keliling. Sebab tu saya cukup cycling. Saya cycling kadang saya pergi kedai tengok macam orang bercakap. Saya pergi breakfast. Jadi kita nak dapatkan inspirasi daripada kau sekeliling. Tapi bila anak saya tengok tu, kita akan dapat inspiration tu direct lah. Saya tak sahaja. Mungkin mereka motor ketiga ke dua. Inspirasi pada rasa semanja. Rasa semanja. Okay, tadi cakap masa mana tu watak sampingan kan. Tapi kenapa design dia sangat-sangat, kenapa best sangat? Sangat-sangat power. Dia mula-mula sampingan. Dalam tapi bila dalam Mekamato, sebab kita fikir rise of a new hero, konsep dia dalam Mekamato movie ni ialah lahirnya hero baru, lahirnya wira baru. Tetapi macam mana kita nak kata lahirnya wira baru kalau tak ada wira lama?
Faham tak? Macam mana kita nak tunjuk Amato ni heroic? Kalau tak ada kayu ukur, kalau tak ada orang kata macam kau ni tak cukup bagus, kau ni tak cukup, kau punya level tak cukup lagi untuk jadi superhero. Jadi kena ada hero sebelum tu. Jadi kita ambil macam okay, why not ada hero dekat dekat kawasan tu ataupun dekat dunia Sphereverse ni dah ada dah dah ada superhero dah. So orang ingat the first superhero is Boboiboy, tapi sebenarnya maybe is Mas Mana. Jadi Mas Mana dah lama dah in operation. Jadi baru Mekamato lahir, lepas Mekamato baru Boboiboy. So dia punya penceritaan tu sebab adanya Mas Mana tu jadinya berat sebab dia perlu set the bar untuk Amato. Macam mana Amato kata kau layak ke tak layak, siapa nak kata? Oh, dia tak boleh kata. Yang akan mengatakan ialah watak dalam cerita tu. Kalau tiga orang dewasa yang berpengalaman, yang cool, dia kata you layak, maknanya you that you will be the hero lah. Macam tu lah. Tapi tak macam mana. Dia punya design kostum, dia punya konsep lebih menyelah, lebih padu lah. Yeah. Macam ni, dia menyelah untuk kita. Yes. Budak-budak Mekamato. You ask budak-budak, budak kata Mekamato. 90% saya guarantee Mekamato. Tapi you ask dewasa, 80% dah akan cakap Mas Mana. Sebab design sebab satu, watak dia watak dewasa. Kan? Nombor dua, watak bertopeng ni kita sebenarnya familiar. Betul. Kita dah tengok Gamer Rider, kita tengok Space Squad Kaban, kita tengok Power Rangers. Jadi kita biasa dengan konsep tu. Even macam Iron Man, kan? Kita biasa dengan konsep macam tu. So dia dia kita rasa macam dekat dengan tu. Tapi budak-budak dia lagi imagination. Tapi macam orang dewasa tu, tu antara benda yang memang tak sangka lah. Kita tahu benda tu, karakter tu ada potensi. Kita tahu karakter tu akan jadi play a big role dalam movie. Tapi kita tak sangka jangka tu macam tu sekali orang suka Mas Mana lah. No, sekarang, sekarang ni kita tengah pening lah. Kan? Okay, macam mana kita nak macam mana kita nak move kepada Mas Mana ni? Sebab kita dah ada untuk Mekamato. Sebab produksi, kalau produksinya hanya boleh cakap idea esok keluar, senang. Tapi dia mengambil mengambil kos, mengambil masa, mengambil teknologi, kan? Benda yang macam bila kita nak buat sesuatu, kita kena fikir teknologi apa nak digunakan, software apa nak digunakan. So banyak kat belakang tabir yang kita kena fikir. Sebagai contoh macam kita nak buat Mekamato dulu, okay, software apa, teknologi apa, dia punya sort of dia punya rule of law dia apa, dia punya investment berapa juta, and berapa lama nak tahan investment ni, lepas movie ada serius ke tidak, ada mainan ke tidak. So all this perlu diambil kira lah. So bila kita nak buat Mas Mana, walaupun ada permintaan dan kita rasa permintaan tu memang legit, banyak. Cuma kita akan tengok lagi permintaan untuk market luar pula. Sebab investment dalam animasi ni mahal. So kalau kita boleh katalah, saya buat untuk market Malaysia, orang dewasa kat Malaysia, tak cukup. Sebab nak balik modal, kalau tak balik modal, macam contoh Mekamato kan kita buat, kita kena export baru kita boleh untung. Tak kisah berapa tinggi kat Malaysia, still kena export baru kita boleh untung. Jadi bila kita buat Mas Mana tu, kita kena tengok balik Mas Mana ni, okay, permintaan dah ada. At least kita tick, okay, Malaysia market okay. Nanti kita tengok Indonesia macam mana, kita tengok dekat Jepun permintaan macam mana. Jadi kalau banyak the box dah tick, lepas tu kita akan tanya partner kita pula, okay, macam mana toy pula, bla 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 semua tu. Bila dah tick banyak boxes, baru kita okay, barulah worth it untuk kita buat sesuatu animasi. Tapi saya yakinlah, insyaAllah Mas Mana ni saya rasa ada potensi dia. Dia punya tu besar lah. Tak boleh nak lupa saya tau. Ada cadangan. Nak dulu sebelum tu kan, sebelum cadangan tu dibuka. Saya minta kekalkan lah dia punya style cool dia tu, bila datang dengan silent kejap, lepas tu bismillah. Itu memang scene tu, scene tu memang dicipta. Macam saya cakap, okay, bila scene tu keluar, saya cakap turunkan lagu, turun lagu. Dia akan masukkan lagu dulu, lepas tu turunkan lagu, lepas tu dengar bismillah aje. Tapi dia bismillah dia bukan macam bismillah, dia bisik tapi yang kuat. Bila dia, dia akan gema kan benda tu. So benda tu dia punya apa, kita punya set untuk that, that particular scene lah. Okay, Mas Mana, apa kata buat real life action? Itu satu benda yang sebab dia grounded kan, dia dia grounded dan dia kalau kita buat origin, so make sense lah. Betul, boleh buat kan? Mana tahu Monster nak buat. Tak betul, macam, macam okay, you ada soalan tadi kan, you kata kenapa anime Monster sangat Monster, betul tak? Sebab kita bukan kami animation anymore, kan? So, antara idea yang menarik mungkin kita boleh explore live action. Cuma punya live action saya tak pandai. Dulu tak pandai juga. Saya rasa kalau itu kartun senang, kata orang tak tahu lah. Mungkin boleh kerjasama. Ya, betul. Kalau boleh dengan pengarah-pengarah Samsul ke, betul, kan? Betul. So boleh boleh difikirkan. Tapi again, saya rasa kekuatan animasi ialah dia dia boleh travel further. Sebab dia
kalau kita Hollywood different. Sebab dia tak ada bangsa. Sebab dia tak ada bangsa. Kalau Hollywood you pakai pelakon-pelakon tersebut, you boleh travel lagi betul. Tapi bila kita kadang kita punya tu, bila kita saya rasa ada potensi tu. Boleh. Cuma animasi ni lebih jauh boleh pergi. Betul lah. Macam letupan pun suka hati nak buat banyak mana pun. Tapi saya rasa ada potensi definitely. So betul live action ataupun hybrid kan, antara live action dengan tu pun boleh juga. Saya rasa macam masa mana dia pakai suit kan, macam ball boy nak buat macam mana live action kan, macam One Piece buat live action kan, dia kena ambil pelakon semua kan. Tapi saya rasa masa mana ni ada satu potensi lah, itu something that terfikir juga. Boleh kan, mana tahu, insyaAllah boleh. Dia kan tiga watak eh. So dia bila each of diorang ni bertempur, berbeza dari sudut apa? Okay, dia sebenarnya kalau dari segi kita, kalau tengok cara dia pegang, cara dia lawan, memang setiap scene ni siapa pemakan dia akan berbeza. Lain. Senjata dia pun lain. So macam apa tu, dia ada pakai keris. Kadang-kadang kalau Mr. Aman tengok dia lebih banyak pakai drone. Tapi dia tak sebenarnya dia saja pakai drone tak. Bila Asah Tok Sah pakai keris. Dia pakai keris yang biru. Dia lawan hand to hand, dia close combat punya style. Tu Tok Sah. Asah masa dalam cargo scene tu kan. Tu dia. So tapi dia still pakai drone. Tapi cara dia pakai drone bukan macam tembak. Kalau macam Aman dia lebih kepada tag. Jadi dia rely on macam apa tu, keris tu gabung, drone tu keluar, tembak pada jauh, elak, cara macam tu. Kalau Andy dia tactical. Dia ada satu scene yang kita orang delete. Kenalah dia ahli politik. Dia tactical. Dia sebab tu dia diambil untuk tactical. Dia satu scene yang kita orang terpaksa delete sebab panjang sangat. So kalau tidak macam final scene tu, Mas Wana tu panjang sebelum dia Amato muncul. Untuk, jadi awal-awal tu dia datang, dia ada satu macam ada dia set taktikal sebab tu dia terbang ke Destara. Sebab dia nak bawa apa Gakakus ke Destara, sebab Destara tu tempat dia. So dia pergi situ, dia boleh sampai situ. Ada advantage, dia ada gasing, meletup. Tu Andy. Tu Andy punya tactical. Dia datang dia akan pakai tactical lah. Lupa pasal drone tu. Mana dapat idea tu? Inspired pada, tak pernah kan kita tengok watak macam tu dibantu oleh drone kan. Sebab sebenarnya again kan, dia macam kadang macam benda tu depan mata kita je kan, tak ada teknologi drone kan sebenarnya kan. Drone patut-patut kita tembak kan. Tapi drone kita pula bentuk wow. Kalau tengok bentuk design dia, bentuk wow kan. Tapi kita, saya punya style pula, saya tak suka macam contoh macam watak tu, contoh macam okey watak ni watak pendekar Melayu, dia kena pakai terpuluk. Betul. Saya tak, saya lagi suka sikit je. Tapi sikit tu bila kena scene dia yang betul, dia akan naik. Dia betul-betul akan naik. Sebab saya rasa, saya suka kontras. Tak ada, dia akan naik. So akan lagi sedap lah bagi saya. Teknik saya mengarah atau buat cerita macam tu lah. Again, kenapa watak sampingan tu begitu menonjol? Sebab rezeki lah kot. Lepas ni lahir. Sebab kalau tengok daripada Boboiboy, Boboiboy, Papa Zola. Papa Zola tu waktu sampingan. Memang orang bodoh-bodoh je. Dia make sense tapi dia bodoh-bodoh juga. Tapi orang suka. Jadi benda tu macam, boleh lah Papa. What if, pasal movie 2 saya fikir, what if Papa ada anak? Lagi lah. Tiba macam, boleh jadi macam IP lain lah. Ambil ke tepi. Lepas tu dah orang nak kat Boboiboy tak nak kacau dia. Okay, ambil ke tepi. Dia lahir satu. Lahirnya satu lagi IP dia pecah macam gitu. Pun tak jangka kan. Pun tak jangka. So tapi Boboiboy Mekan Mato itu di design lah. Tapi Mekan Mato pula tu Mas Mana dia pecah lagi. So dari segi monster, kalau kita tengok kekuatan IP kita, kita ada Boboiboy, kita ada Mekan Mato, kita ada Papa Pipi. Now orang kata kita ada Mas Mana. Yes. Kan? Dan kita ada Flavio Yaya juga. So kita ada 5. So Yaya ni 5 lah kita punya, kita bagi core kita lah. Macam Tosa ada silat kan. Macam Andi dengan Aman ada masyarakat ke? Dia ada masyarakat. Sebab kalau sebab dia katakan macam suit tu, suit tu learn from the user. Jadi kalau macam somehow dia control Dia boleh dia, tapi dia tak boleh control 100%. Okay. Dia macam meniru pergerakan lah. Dia respond. Macam dia belajar daripada tu, tapi user tu in a way pun kenalah ada basic benda tu juga. So dia macam contoh Asah mungkin tak pandai guna drone, tapi dia tu, so suit tu boleh guna machine learning and AI, dia learn benda tu. And they help the user tu help dia balik. Cuma macam apa, macam Tok Sah tu dia bukannya kelebihan dia kepada ni lah, bukan dia lebih, tak padu sangat nak guna drone kan. Tak guna, tapi dia kalau hand to hand combat tu one of the idea macam you kata, dia mana dapat idea tentang 3 user tu. Tapi 3 user tu macam saya fikir ialah saya cari benda yang unik.
unik apa yang beza tentang tu. So satu suit orang yang banyak pakai. Tapi lagi segi suit tu sendiri, saya fikir zaman ni kan zaman IR 4.0, zaman AI, artificial intelligence, saya nak masukkan elemen tu dalam ni lah, supaya mungkin again dapat menginspirasikan budak-budak ni pun dia buat something macam tu kan. Mungkin dia tak buat suit tu, tapi oh saya nak belajar lah AI, saya nak belajar lah machine learning. Spark lah, tu kan. Mas Mana tu, nama tu daripada PKP ke? Mas Mana? Tak. Mas Mana. Dia dah lama dah. Tapi sebab nama dia lawak dia, sebab dia ada kita panggil Laksamana kan. So Laksamana yang pakai mask. So bila dia pakai mask, mask aku mana? Saya dah berdaya tu fikir ni mesti masa PKP tu kan. Kena saman tu, mask mana. Okey. Sin silat yang kau kagum mula-mula tu kan. Dia tu ada rujukan silat sebenar ke atau tak? Ada. Ada silat gayung patani. Sebab saya punya lead comic artist Nurel dengan husband dia Arif, so memang pesilat. So masa tu kita akan ambil sebab tu kalau dia cara dia pegang tu, cara dia tu, jadi dia ada lengguk dia tu kena betul. Sebab benda again saya tak boleh buat sesuatu just sebab dia cantik. Sebab nanti orang akan point, ini salah. Tapi saya tak rasa ada usaha betul. Sebab dalam animasi kita kena upkan lagi, kita kena exaggerate. Tapi kita akan tanyalah orang yang pandai bersilat. Kita tak ada tiba-tiba kita pandai buat silat, akan nampak kekok punya. Kalau kita tak pernah bersilat, kita akan nampak kekok lah. Macam mana nak buat gerakan tu dalam komputer? Ataupun memang dah buat model rekod orang pun, lepas tu dia akan masuk pergerakan orang tu dalam. Tak, dia akan refer lah. Selain animator akan tengok, dia akan buat silat tu. Okay, dia kata buka macam tu kan. Okay, jadi ada contoh, kalau orang buat silat dia mungkin macam ni. Okay. Tapi kalau you tengok animation dia, dia ada pump. Dia ada macam tu. Jadi dia ada pose yang cantik tu. So dia dapat lagi stern, lagi sedap, firm. Lagi firm. So bila kan macam dia buka, vroom, macam tu. So benda tu kita akan tanya pesilat lah. Tak, maksud saya, macam saya tak reti langsung ni. Apa ni, animation apa, 3D apa semua kan. So macam mana nak, apa yang cakap menggerakkan benda tu? Maksudnya, itu memang tugas animator lah. Animation director dia akan rujuk. So macam saya bukan animation director. So kita ada animation director Cik Zubir. So dia, Cik Zubir dia ada team dia, ada director-director lain juga yang bagian action ada, bagian animation ada. Jadi dia akan ambil ni, okay ni reference kita. So dia animation ni, dia bila kita tengok sedap, itu perkara yang sangat susah untuk dia buat. Sebab sebab animation ni kalau you buat salah, dia akan rasa kekok. So kalau contoh walk cycle you lain, dia akan nampak pelik. Ya, you gerak macam tu. Ya, robot. So kita akan antara kesusahan animation yang tu. Dia bila dia kita rasa pelik, otak kita terus, aku tengah tengok movie itu yang tak best. So film tu macam Masman, Mekamato, orang cakap Mekamato ni kejap waktu 2 jam. Maknanya people really believe that they are in the movie. Orang tak rasa satu saat pun, mungkin dia rasa macam aku tengah tengok movie. Bila animation tu gerak pelik je, dia macam baca terapung. Alah, apa ni aku tengah tengok ni. Kita terkeluar daripada filem tu. Jadi animation kita memang sebagai contoh, animator ramai. Yang animate mereka tu berapa orang. Tapi ramai. Nak samakan tu juga seorang boleh buat, ramai nak buat. Jadi director lah make sure kena tu. And then diorang pun kena menghayati watak tu lah. Sebagai contoh, mungkin Amato cara dia terkejut, ada orang terkejut, macam ni. Ada orang terkejut, faham? Dia satu-satu things ni akan buatkan berbeza. Kita tak boleh macam cara dia terkejut tu berbeza sangat. Nanti orang rasa macam, ni bukan Amato. Macam dalam Mas Mana, you can see macam cara Amato, cara Tok Sah berlawan dengan cara Mr. Andy berlawan. Cara apa tu, Aman berlawan lain. Sebab memang pergerakan dia lain. Cara dia buka lain. Cara dia naik tu lain. So benda-benda tu dia detail lah benda tu. Saya tak rasa nak tengok lagi. Kalau tengok balik baru kita best lah, boleh tengok balik. Nanti betul-betul ni Tok Sah, ni Aman. Weapon dia pun guna lain. Cara dia guna pun lain. Cara dia dah tahun ni lagi best. Tengok lagi kali ketiga keempat kan. Tengok kita nak cari di nombor 1 kan. So kena try lah. Pilihan Cik Nizam, top 3 animasi selain Tebitan Monster. Overseas sekali. Tak kisah. Saya kalau entertainment lah. Saya kategorikan lah. Kalau entertainment, saya memang suka Shrek ya? Wow. Shrek saya rasa saya sekelakar gila lah. Shrek tu memang donkey tu dengan Shrek bengong lah. Memang masuk air kan. Otak tu memang saya suka. Lepas tu dia punya
world building the best. Dia kaitkan dengan apa tu, watak-watak, fairy tale semua. Saya suka, Shrek memang saya sangat-sangat suka. Tapi lagi segi art, memang My Neighbor Totoro, Spirited Away lah, Ghibli. Itu memang dia bawa kita masuk ke dalam dunia dia. Saya rasa memang best lah. Dia macam kita feel dia punya dunia tu kan. So memang itu kalau Spirited Away, My Neighbor Totoro dengan Shrek lah. Tapi yang lately saya suka Minions lah. Minions pun best lah. Dia fun lah. Bagi saya macam saya tengok fun. Saya tengok anak dengan anak-anak saya pun tengok enjoy kan. Lepas tu dia punya merchandising saya suka tengok. Woi, merchandise je. Ada collect lah. Wife saya gila collect. Macam Mac dia tu keluar, habis semua dia collect. Siap collect cari yang gold lagi kan. So saya suka pula tengok idea di bahagian business tu. Bahagian business lah. Dari sudut merchandise tu lah. Merchandise lah. So memang empat animation. Of course lah, kalau animation tempatan memang kita suka lah tengok Pipin sebab pun terlibat. Tengok Ejen Ali pun Pipin. Pipin somehow kita rasa masuk dalam dunia tu tau. Ya, yeah. So memang cerita tu, sebab cerita tu genuine tau. Cerita tu cerita kita. Kita rasa kita rasa dekat kan dengan cerita tu. So itu yang bagi saya seronok untuk kita tengok. Sebab itu culture kita. Film dia tu. Ya, film. Ya. Kan dia pengembara kan. Yep. Itu rasa macam kita pada dalam tu tau. Saya, anak saya, suka betul. Tengok Chris Sama Tunggal kan, balik nak tengok lagi. So memang, macam saya tak kisah. Macam anak saya tengok je cakap film kan. Kalau saya main fisik senang, you enjoy. Tak ada lah, tengok monster saja. Tak ada. You nak tengok, you tengok. Sebab budak-budak tu kita nak alang kan. Bagi saya macam kita kena belajar untuk bersaing dengan sihat lah. So enjoy semua, saya tengok semua. Filem-filem baru ke, tak kisahlah. Filem pada luar negara, dalam negara akan pergi. Tengok. Top 3 tak habis lagi ni. Okey, filem. Animasi dah habis yang dah, tempatannya dah. Tempatan dia, nak tempatan dia. Tadi bukan tempatan berapa je bertanya kan. Sebab kalau memang tempatan memang tempatan yang anak nanti ada kecil hati. Mereka mantu. Tak boleh, Monsta tak boleh. Tak boleh. Filem. Kalau filem. Ini lokal dan international. Okey. Kalau international, memang saya punya all time favorite memang Shawshank Redemption. Green Mile. Lepas tu saya kalau cerita franchise, so lately ni memang Top Gun lah, memang best lah. Top Gun lah, tapi Top Gun baru 2 kan. Baru 2, tapi dia ada 1-2-2. Mission Impossible, saya suka that kind of action. Macam tu lah. Tapi saya juga macam Silence of the Lambs, saya suka juga. Serial killer saya suka juga. Kalau lokal yang memahat kat hati saya lah, cerita Kami. Kami yang mana? Yang Aurayam Suriman. Yang tu memang saya tengok tu memang feel lah. Saya ingat lagi scene dia yang dia lukis lah. Kita kat bumi kan, kalau kita kat sini, kat sini macam ni, jatuh lah. Logik dia. Logik dia. So saya rasa macam cerita tu, karakter dia sangat-sangat-sangat kuat. Memang bila dia terpisah tu, you feel. Betul, sedih. Sedih cerita tu. Memang part dia makan apa. Memang sangat-sangat. Satu-satunya filem Arwah Suriman. Satu je? Rasanya satu je dia berlakon. Satu je? Ada ke lain? Satu. Rasa tak ada. Rasa filem satu je. Satu ya? Maaflah kalau salah, betul. Di ruangan komen. Okay, lagi dua. Lagi dua. Lagi dua. Allah, satu filem ni. Filem nama juga saya tak tahu nama dia. Saya suka, okey ni. Senario pun saya suka. Senario. Tapi senario yang nombor satu kot saya rasa. Yang arahan Abang Long lah, Aziz. Ni. Senario tadi. Yang saya suka science fiction, Accessory. Accessory. Itu memang masa saya tengok tu kan. Okey, nombor tiga saya tak tengok lah sebab kata tu kan. Tapi nombor satu dengan nombor dua itu memang membuka imaginasi tau. Macam Asyar. Best lah cerita ni kan. Dia, saya rasa benda tu macam sayangnya tak ada kontinuasi. Okey, saya faham Accessory 1, 2, 3. Saya faham. Tapi tak ada macam 1, 2, tiba-tiba ada juga filem yang berkonsep yang macam tu, yang kuat macam tu. So saya rasa sayang lah sebab benda tu sebab dia main imaginasi tau. Accessory memang Aziz Amos Pan tu memang dia memang dahsyat lah. Memang dahsyat lah waktu tu. Even you look at the concept sekarang pun saya rasa you can enjoy. Lagi satu, kita interview dia itu
cara dia buat filem zaman tu pun oh memang kita akan impress lah dengan tak ada kekurangan, tak ada CGI tau. CGI tak ada effort dia untuk zaman tu buat sufficient memang. Bila kita tengok tu memang feel lah. Saya masa tengok saya ingat nombor 1, nombor 2 saya tengok. Lepas tu saya nombor 3 tu saya tanya, tapi bila saya rasa review saya macam saya tengok juga yang you kata, dia kata macam Azhar Hussain pun dia kata macam dia pun tak berapa tak berapa happy dengan dia tu. So saya tak nak tengok sebab saya tak nak destroy saya punya memory tu, saya tak nak. So SSS 1, 2 scenario pun saya suka, but only certain scenario saya rasa saya tak ingat which one yang earlier ones. Lepas tu memang yang kami lah. Yelah, rasanya yang earlier one tu semuanya Aziz Ahmad Osman yang buat. Sampai yang Lambuana Mamat Khalid. Lepas tu tak tahu yang kemudian tu dia lagi kata kan. Tapi saya boleh enjoy macam contoh macam Abad Kilau. Saya boleh enjoy. Best Abad Kilau bagi saya. Of course lah, orang kata macam saya faham tu. Orang kata macam you can do better, tapi bagilah peluang kan. Macam bila kadang-kadang filem tempatan ni sebab kita ni ada kekangan. Betul. Kekangan bajet, kekangan pengalaman. Tapi if you keep on giving the chances kepada director-director ni, dia akan improve. InsyaAllah dia akan keep on improving. Sebab kadang-kadang orang komen macam tak sama lah level Hollywood. Mana? Saya cakap tengoklah kita punya bajet macam mana kan. Tapi saya suka dengan penonton. So penonton bagi support kan? Jadi banyak lagi kita boleh mengetengahkan banyak lagi kan. Sebab yang dalam produksi kadang-kadang kita tengok kat depan kita senang cakap, tapi saya cakap bila kita buat kita tahu susah dia. Nak buat satu filem berdurasi 2 jam dengan bajet sebegini, dengan apa tu pengalaman yang sebegini, susah. So kadang-kadang saya tengok saya appreciate dia punya effort tu. Saya rasa beri peluang bagi banyak berdapat. 8 juta tu bajet kecil rasanya. Memang kecil untuk buat filem level tu. Skala tu. Sebab 8 juta kalau yang USD berapa? Sebagai contoh macam kita kata filem animasi. 40 juta US tu normal budget. 40 juta US. Normal budget untuk filem. Normal budget. Normal budget. 40 juta. Kalau kita buat okey, kita buat berapa kan? Mungkin dalam 2-3 juta US dollar je. So maknanya what? 10% daripada dia punya bajet. 20 juta tu US dollar bukan RM. Bukan. 40 juta. 40 juta selalunya, 30 ke 40 juta is normal. In fact lagi tinggi lagi lah. Tengok teknologi, tengok kos-kos lain lah. Tapi macam kita buat memang kita kena pandai lah balance things up lah. Tapi macam mana pun kita nak ucapkan terima kasih kat Mostar jugalah. Pasal apa, live action kita dapat tengok memang tak dapat nak level Hollywood. Tapi dekat animation kita animation boleh dapat, kita boleh dapat. InsyaAllah kita akan cuba lagi lah. Kita akan cuba lagi. Sebab tu saya minta macam untuk orang ramai untuk beri sokongan, tetapi sokongan yang berbaloi kepada penonton sendiri lah. Kita tak minta macam sokong lah sebab kita buat kat kita orang Malaysia kita ni. Tak ada. Kita you rasa berbaloi, please sokong lebih. Kita tak macam okay tolonglah support kita sebab kita lokal, tak. Maknanya berbaloi. Sebab saya cakap kepada tim saya, apa beza filem kita dengan filem Hollywood? Sebab harga tiket sama. Betul tak? You nak bayar, kau katalah RM15 ke RM20 kan, tukar RM22 kan, kadang-kadang RM22-RM24. You nak bayar, okay, filem dengan Mekah Matur ke filem ni sama aje. Harga sama. Jadi apa extra? Tapi kita tahu kadang-kadang kita tak lawan lagi segi kualiti semata-mata. Jadi kita ada identiti kita pula. Tapi kita tak cakap macam, identiti kita tapi kualiti biar-biar, tak boleh. Sebab orang bayar. Dia kalau tengok TV lain. Sebab kita orang bayar, jadi mesti berbaloi. Satu, you ambil duit. Satu, you ambil masa. Jadi kita kena make sure that berbaloi. Cuma kalau saya minta lah sesiapa yang suka produk-produk pada Mostar ni, terus continue to support. Kita bukan setakat dari si filem, kita ada merchandise, kita ada komik, kita ada apa tu, insyaAllah lepas ni kita ada action figure kita, Mekah Matur, Bawah pun ada. So Mas Mana insyaAllah kita nak buat kan. Itu memang dah ada dalam plan lah insyaAllah. Dan kabut buat permintaan ramai kan. Tapi yelah kadang orang kata macam, boleh tak? Patutnya kita kena buat macam level Bandai dan sebagainya. Saya faham benda tu. Tapi kita tengok kos. Bila you nak buat macam level Bandai, you kena at least nak 500 juta punya population. Baru berbaloi untuk you buat. Maknanya you kena kuat dekat Indonesia, dekat Malaysia, dekat Vietnam, Thailand dan sebagainya. Jepun, Korea. 600-700 juta bila punya market, baru you boleh masuk. Sebab dia bukan semua akan beli. Percentage je lah. So kadang-kadang saya minta kesabaran lah kepada kita punya peminat untuk support apa yang ada. With that,
modal keuntungan, kita akan roll balik, kita akan improve. One thing about Monster, we are proud of satu benda, kita bangga satu benda, ialah kita selalu improve. Betul, kita akan continue akan improve. Kalau tengok macam Boboiboy movie yang pertama, Boboiboy season yang tu, bagi kita peluang. So, give us just the chance, insyaAllah kalau dalam tempoh 13 tahun kita boleh daripada Boboiboy ke level sekarang ini, yang kita pun tak rasa, macam saya cakap, saya happy 65% je. So ada idea yang kita perlu improve lagi. Tapi this improvement perlukan pengalaman, perlukan duit juga. Sebab teknologi 3D ni bukan murah. Siapa yang terlibat dalam industri animasi, tahulah benda ni bukan murah. Tapi dengan apa yang ada pun, dah level international, macam mana? Dalam ni lah. Banyak marah lah. Tapi yang paling penting, Mas Mana tu, jadi jangan lupa masuk garas semanja. Dia rasa ni buat. So, kalau nak tengok progress dia tu, tengok first movie dan sekarang Mekah Mato, tengok jauh mana perkembangan dan improvement dia. InsyaAllah kita akan terus improve lah, insyaAllah. Macam mana pun, saya memang paling suka dia punya background lah, dia punya air sungai dia. Aduh, syadunya. Air sungai tu animate eh? Bukan pakai air betul? Eh, tak animate. Selalu saya terfikir tau, animation kenapa dia air tu dia tak pakai air betul lah kan? Dia punya air sungai Melaka tu, saya masa kecil, air sungai tu hitam. Oh, hitam? Memang bau, tak sedap. Sekarang ni baru dia bersihkan cantik. Lepas tu saya, best lah. Saya pergi hari tu, boleh tengok ada ikan lagi. Woy, ini maknanya memang kerajaan negeri Melaka bagus lah. Dia dah improve sungai, dia jadi tempat tourism. Sebab saya cakap dulu, saya tu memang air dia tak bersih. Tak ada lah, dulu kan ada bot-bot, tak ada. Dulu bot tangkap ikan je ada datang masuk dalam tu. Sekarang ada Melaka Cruise kan? Dulu tak ada semua benda tu. So, nampaklah perubahan. Betul. Saya dah naik beberapa kali dan jangka masa yang berbeza. Mula menaik bau tau. Bau. Sekarang tak ada kan? Tak ada lah. Tapi kenapa tak guna nama Melaka tu sendiri? Senang, tak ada. Terikat dengan realiti. Dia sebab kadang-kadang orang kata, Melaka tak macam ni lah. Kalau saya kata Melaka, nanti orang kata, Melaka tak macam ni lah. Jadi kita kata tak ada. Ni fictional city. Berdasarkan Melaka. Maknanya kalau Melaka tu ada alternate universe, kota hilir lah. Elak kontroversi pun ya agak kan. Takut. Itu kadang-kadang bila kita buat sesuatu macam ini tak fictional. Jadi kita nak elak lah kadang-kadang benda tu, kita buat fictional things lah. Okay, macam Mas Mana kan. Dengan semangat ni. Aku nak tanya pasal Mas Mana kat ni. Okay. Macam dalam Secret and Credit dalam Boboiboy 2 kan. Kan ada Mas Mana. Amato dah besar masa tu. Dan Amato beraku kau je dengan Mas Mana. Jadi itu bukan tiga-tiga tu lah maknanya. Sebab kan, takkan aku kau kan. Semaya kan. Tu kena tengok lah. Tapi yang sebab saya dah tahu. Kau siapa? InsyaAllah tu tengok nanti. Tak boleh lah. Cik, tak apa, teori lah. Teori je. Alamak, benda senang. Siapa? Pian. Kita tengok. Kita tengok macam mana. Habis tu tukar watak. Tapi dia cakap tak pelat. Dah besar. Aduh. Okay. Dia macam Mas Mana ni lebih pada grounded kan. Ada kemungkinan tak dia wait. Dia boleh dikombine dengan Agent Ali. Okay, dia crossover. Crossover ni banyak orang minta. Bukan kita tak nak ataupun nak tau. Sebab dia bila ada dua syarikat yang dia boleh menetapkan, orang kata the law of the universe kan. Macam dia kata contoh macam Agent Ali, I'm sure dia ada punya rule dia. Okay, ni pada mana, dunia dia macam mana. Jadi kalau nak mass crossover, dia susah kan? Sebab dia akan ada dia punya own law. Kita ada kita punya own law. Jadi dia tak boleh crossover because of that. Tapi kalau crossover lagi, maybe promosi Merdeka sebagai contoh, maybe boleh. Sebab dia lebih pada promosi, dia tak, dia bukan cerita masuk. Bukan. Bila dia masuk, dia kena agree that we need to agree, they also need to agree. Then apa guarantee that dia tak akan tukar, kita tak akan tukar. Nanti kata tiba-tiba macam, sebenarnya what ni macam ni. Jadi dia susah kat situ. Susah kat situ. Sebab dia menyebabkan idea, creativity dan juga latar belakang. Law dia kita panggil lah. Nampak macam menarik kalau boleh dibuat tu kan. Cuma masalah tu lah kan. Yes. Betul, rights dan lain. Kadang kita tahu macam Mostar dengan dengan WoW. Tapi mungkin filem tu dibuat dengan dana orang lain. Ada penambahan dana investor dan sebagainya. Jadi benda tu kompleks lah. Betul. Okay, what's next? Monster dalam masa terdekat ni, apa perancangan Monster? Masa terdekat ialah of course yang paling dekat sekali lah, kita akan export Mekah Mato Movie. Itu yang paling utama. Mekah Mato Movie dia kita nak export ke negara-negara lain, macam contoh di Indonesia, ada di Singapura, Jepun, Korea.
yang kalau rezeki ke tempat-tempat lain jugalah sebab permintaan tu ada. Kalau series tu boleh tayang 65 buah negara, movie pun boleh pergi. Kan? Cumanya theater theatrical release, cinema release ni dia kompleks sebab dia melibatkan dana, dia melibatkan marketing. Tapi kalau macam masuk TV, masukkan maybe OTT platform, insyaAllah itu tak ada masalah lah. Cuma kita tengah pursue lagi. 2023 itu kita punya, kita tengah buat bahasa Inggeris sekarang ni. Bahasa Inggeris memang kita buat semula releasing semula. Ada benda kita akan buang, kita pendek kan sebab movie tu panjang sangat. Kena animate balik mulut dia. Haa, animate balik. Bukan animate mulut je, pergerakan pun ada benda kita kena buat. Sebab apa kan? Pergerakan ni apa? Like action tak? Masa bercakap? Yalah. Masa bercakap. Body language. Kalau tidak, dia ikut lenggok orang macam cakap, dia kata assalamualaikum, kalau cakap assalamualaikum, cakap hai, sama. Kalau dia contohnya dia cakap macam apa tu, I'm not going to go, tapi dia cakap, aku pergi dulu, lain. Intonasi tu dia control pergerakan tu juga. Kadang kita tukar, kena tukar lah. Macam series kita tak berapa particular, tapi movie kita akan tukar banyak jugalah. Lepas tu filem tu sekarang 120 minit. Filem animasi bukan 120 minit. Punyasi mesti 100. Kurang daripada 120 lah. Terlalu panjang kan. Sebab panjang ke? Sebab budak-budak yang tengok mungkin akan cakap, panjang sangat lah cerita ni. Jadi, betul, Dato' Yusof kata panjang itu. Panjang sikit. Panjang sikit. Dia kena, dia sedap dah 110. Jadi ada benda kita kena edit. Kita kena tak sini 10 lah. Tapi ada scene yang kita akan pendekkan. Maybe scene yang, sebagai contoh, secret ending. Kan bawa-bawa. Kalau pergi international, orang tak, siapa bawa-bawa? Tak relate. Orang tak relate. Jadi dia kena, saya ada satu lagi sikit ini for that. Dia memang sikit ini tu, dia ada dua sikit ini sebab dah panjang, saya buang satu. Jadi sikit ini tu akan international punya release, dia akan pakai yang tu, insyaAllah lah. Tapi janganlah buang yang international punya. Tak ada. Identity semua ada. So itu kita punya tu fokus. Nombor dua ialah, of course, baik apa tu, still ada season 2, 3, 4 kita tengah buat. Masih continue. Saya rasa 8 Januari ni akan masuk dekat TV3 pula. TV3. Sekarang dekat untuk penerima kat Indonesia, memang tengah tayang kat MNC. Kita akan masuk dekat India, kat Latin, dekat Turki, dekat Portugal. Yang akan continue lah, lebih pada saya dekat 70 negara sekarang ni. So kita akan continue season 3 dan season 4. Dan kita akan beri fokus juga kepada kita nak buat animasi untuk buah-buah juga, season yang kedua. Itu perancangan yang kita ada sekarang ni lah. Dan insyaAllah kita tengok juga macam kita dah announce hari tu, Papa VP pun something that we can do it as well. Cuma benda ni makan tahun. Dia proses tu lama. Kau tengok apa tu, team kita pun kena besar lah untuk membuat banyak animasi ni lah. Kena expand lagi kan? Yes, kena expand. Kita pun kena, maybe kena work dengan studio-studio lain juga. Untuk make sure that we can deliver benda tu. Sebab industri kreatif ni, antara benda yang susahnya ialah kita kena build career. Kadang kreatif ni, dia kadang-kadang kita tengok macam kita berkarya tapi tak ada career. Jadi saya pentingkan career dekat dalam tu sebab kita buat penat-penat. Lepas tu tiba-tiba macam, lagi 2-3 tahun, kat mana hala tuju kita? Sebab staff-staff saya banyak yang dah berkahwin. Macam you tengok kan, kita sekarang pukul, daripada tadi pukul 6, lama kita buat kan. Tengok staff pun dah balik dah. Saya cakap, you have to go back. Sebab production, you tak boleh work around the clock. Tapi that doesn't mean, tak ada, kadang-kadang boleh sampai deadline, kita dah memang kena buat DCP tu, dah kena buat mixing tu, kita buat kat Johor itu memang tidur pun kat dalam studio. Tapi bukan tempoh yang berpanjangan. Ni director kita dah ni. Hai director. Director buat dia kita orang juga dah. So saya cakap okay, you need to, saya rasa disiplin ni, saya cakap balik. Sebab kita bukan pekerja kilang. Kita bukan pakai kerahan tenaga, kita pakai otak, kita pakai kreativiti. Jadi penat. Jadi kan macam ni director Zubir lah ni. So dia dah dah, dah balik lah. Tapi tengah heavy deadline sebab tengah series semua kan. Cuma saya cakap, macam saya kat Mostar ni, saya cakap you kena make sure manage properly. Sebab you when you manage proper dengan baik, properly, then smooth. Akan susah towards the end, tapi bukanlah susah yang macam Taklah susah. Masa awal dulu buat-buat, ya Allah susah. Masa buat-buat awal memang susah sebab kita tak pandai. Dia tak dapat rentai. Management pun tak berapa pandai. Jadi kadang-kadang kita kena work sampai lewat. Jadi saya tengok benda tu tak healthy lah. Kalau saya nak berkarya, then ada berkarya as well. Maknanya biar orang boleh, saya pentingkan macam misalnya ada KLWSP, gaji mesti berbaloi, apa tu kena ada live dengan anak-anak. Tapi Mostar tak perfect. Ada waktu memang kita production, any production, any, you tengok company-company besar pun ada waktu crunch time, kita kena work extra. Tapi kita make sure that kita
ganti balik. Dari segi benefit, kita ganti dari segi time. Kalau kerja ni, kita bagi cuti. Itu saya rasa dalam industri kreatif, itu benda yang saya kena perbaiki. Kita as industri kena perbaiki. Dan Monsters ni kena terus perbaiki. Supaya benda tu lebih kondusif dan lebih sesuai untuk dijadikan career. Bukan sekat kita hanya berkarya. Sebab kadang-kadang kita punya industri, saya tak nak tengok berkarya, tetapi lepas tu kita gunakan passion, lepas tu kita burn out. So saya cuba, benda kadang-kadang kita pun buat mistik tu dulu awal kan, masa kita start. So saya rasa benda tu tak, not a good practice lah. So kita, insyaAllah kita akan cuba balik. Panjang tak elok kan? Tak elok. Sebab company ni dah tahun ni tahun ke-14. Tak boleh sustain kalau benda tu. Tak boleh sustain kalau kekalkan benda yang sama kan? Eh? Tak boleh. Corak cara yang sama. Tak boleh. Sebab dia macam bila kita syarikat tu ada 20 orang, dengan syarikat sekarang kita 140-150 orang, dia lain. Dia berlainan cara kita operate tu, nak adapt tu. Jadi kita kena situation lagi structured, kita lagi fokus kepada bagian managerial. Sebab yes, kita suka tengok output, tetapi kita kena fikir juga yang membuat tu pun kena ada kestabilan. InsyaAllah lah kita cuba yang terbaik. Bagus tadi, bagus. Tadi kita ada apa part Mas Mana dalam filem tu yang banyak di cut kan. Yang tu tak nak release ke? Dia pun tak release sebab dia kita nak release, tapi isunya nak release tu bila kita kan buat dia ada, kita panggil draft. Dia ada first draft, second draft, third draft kan. So selalunya yang masuk draft tu adalah draft kelima probably. Draft kelima. So draft pertama, draft kedua dia dah ada. Dia cuma tak render. Tak cantik lah. Even animation dia pun macam tak final. Tak siap. Jadi kita nak keluarkan. Kalau benda tu macam dah final draft, draft keempat, then kita hanya tak render, then kita boleh keluarkan at least. Kat mana? YouTube lah. Kat YouTube lah. Tapi benda tu susah nak keluarkan sebab ada draft-draft tu kita tahu ada. Cuma kalau keluarkan dia tak cantik. Jadi kita kena animate balik. Nak make sure cost lagi. Kita lebih suka move forward lah. Okay, tapi tengok view kat YouTube berpuluh juta. Boleh collect tu cost. Sekarang ni collection kat YouTube sebab dah slow. Dah slow sebab dia ada Copa punya isu. Copa ni dia pasal kids punya budak-budak. Jadi kita punya rate per view tu dia tak tinggi. Tapi boleh ke kita setting masa nak upload tu kita setting tak boleh, dia automatik. Kalau kita buat juga, kalau dia kantoi kita lagi parah. Lagi parah. Nanti kena dia kena the band kita nanti. The band juga. Nampak tak? Content creator yang tak tahu pun pasal YouTube. Tapi kena bashat tu. Apa YouTuber tak tahu Copa. InsyaAllah saya harap semua orang teruskan sokongan lah. Bukan sekat dekat Monster tetapi juga untuk semua lah industri animasi. Sebab buat animasi ni tak senang. Sangat-sangat susah. Sekecil mana, sebesar mana, memang buat animation semua susah. Betul. Jadi mana-mana yang ada, beri sokongan. Dan beri sokongan tu dari segi macam kita beri support tu. Kadang-kadang kami-kami baru nak naik, bagi peluang. Kadang-kadang baru macam, oh tak sama lah macam ni. Jangan macam tu lah. Kadang-kadang kita bagi peluang kepada syarikat-syarikat baru, baru dia nak naik, baru nak bernafas, kita bagi sokongan. Betul. Sebab kita tak tahu, macam kalau you guys tak bagi sokongan kat Borobor dulu, takkan dapat macam tu. Kalau tak sokong season 1 kualiti yang begitu, takkan lah sampai dapat macam ni. Jadi bagi peluang pada syarikat-syarikat lain juga, mana-mana yang mencuburi bidang ni lah. Tapi saya pelik lah. Skrip daripada animate macam Encik Nizam, Usama kan, Ejen Ali, skrip power tau. Macam Alhamdulillah dia punya. Tapi kenapa filem kita tak boleh dapat tau? Oh tu tanya orang filem lah. Macam saya nak Encik Nizam buat Mas Mana tu relaxation. Tak, saya rasa kadang-kadang benda tu, saya rasa kalau mungkin kalau saya buat filem lagi teruk. Sebab filem kita ada yang best, ada yang latest ni best. Tapi saya fikir macam kadang-kadang itu strength kita. So bila kita strength, mungkin kita menjiwai, mungkin kita dah biasa buat benda tu kan. Tapi kalau saya tak tahulah, kadang-kadang contohlah Yusu, saya buat MTV ke laut saya rasa. Kalau buat filem tak tahu mana ala kan. Jangan cuba. Tak nak, kita cuba lah. Jangan kita cuba. Dah berasa dah ni lah ni. Oh iyalah. Nak edit kan banyak tu. Tak takut tak bateri habis. Bateri je sebenarnya, bateri je yang paling penting yang risau kan ni. Okey. Aku tak ada apa dah. Tak ada apa. Okey, rasanya sampai sini aje. Dan sekali lagi terima kasih Encik Nizam. Terima kasih. Terima kasih rasa semanja. Jemput kita datang studio office. Dan terima kasih kepada Cetak je sekali lagi sponsor baju kita. Nanti saya beli. Nanti Encik Nizam janji nak beli.
Nanti kalau korang nak buat baju juga pun boleh hubungi Cetak Je, nanti kita bagi detail. Dia punya harga reasonable, boleh. Quality pun sampai cantik. Quality pun cantik. Dia boleh print satu pegang. Cuba pegang bagian dada. Macam dulu kalau kita nak print baju screen ni, kita kena print sekali banyak buat dapat murah kan. Ya, satu pun dah boleh dapat harga murah. Itu beli tu. Sekarang boleh. Sekarang dah boleh. So ya, nanti nah tunggu lagi kan. Okey, Cik Nizam. Terima kasih banyak-banyak. Anda memang raksasa. Terima kasih banyak. InsyaAllah lah nanti ada baru kita boleh lekat share juga kan. Ada juga benda yang kita belum boleh share. Okay, tapi kita orang terkejut juga. Muka kita orang masuk dalam TikTok Monster. Itu kerja team marketing kita orang lah. Juga, ini best lah komen juga share. Lepas tu, dia ambil lah tu. Jadi, lepas tu, tapi kan diorang pandai edit. Jadi, panjang tu. Tapi jadi, padat lah kan. So memang speciality team kita orang kan. Tak ada marketing ke. Agulah budak-budak Monster ni. Tu lah. Ya tak ada ada orang ni. Aircom dah tutup dah. Panas lah. Okay. Kita kena habiskan ni. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum. Ha.